Iman tu ni. Boleh ramai orang kan. Jadi makan pun selesai. Cek pun selesai. Mantap. Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan adik Ye dalam channel Brisman. Hari ni kita teruskan lagi misi jejak makan kita. Hari ni kita sapa di Batu 2, Jalan Kuala Jepur, Kota Baru, di restoran Badik-Badik. Hari ni kita nak tengok menu apa ada di restoran Badik-Badik ni. Bunyi kata Badik-Badik ni salah satu kedai yang agak viral jugalah di Kelantan, Kota Baru ni. InsyaAllah nanti jom kita pergi sana, kita tengok apa ada. Hari ni kita berada di Batu 2, Kuala Jepur, di warung Badik-Badik. Kita nak terang makan di restoran ni. Bunyi kata restoran ni viral jugalah di Kota Baru. So kita dah order, makan dah ada depan mata. Ni menu kita. Hari ni kita order bihun sosa. Nama dia bihun sosa. Dia macam bihun kuah lah. Dalam tu dia ada sayur-sayur, telur goreng pun ada. Telur goreng, telur gedik pun ada. Lepas tu ni mi goreng tualang berapi. Orang ni yang paling pedas sekali ni. Dia ambil yang paling pedas sekali. Lepas tu dia ada air buah hotel. Ni dragon fruit lah. Dragon fruit. Ni fries ke apa ni. Tak ingat tadi kita tunjuk balik lain. Ni sausage dengan fries sekali tadi. Dia sekali. Dua ni tak dia saja. Okay, insyaAllah sahabat kita terang makan mana dia punya rasa. InsyaAllah. Jom. Kita nak terang sausage yang besar. Besar sausage pada lady. Harga dia. Kita try mana rasa. Bismillah. Tengok dalam tu sahabat. Dia ada fries ni. Sausage plus fries. Dalam tu ada fries. Ingat kau yang manis suku-suku, pokoknya dia tak dalam tu. Memang terbaik, lemak-lemak. Dengan mayonis dengan sos mayonis tu. Mayonis atas aku tu memang terbaik tau bang. Nak royak lebih-lebih dah reti, mari makan sendiri lah weh. Tunggu hamba royak ni. Okay, next menu yang pilihan saya hari ni, kita tengah air buah dragon fruit ni. Memang jadi off tu buah dah. Dalam ni dia letak aiskrim dengan buah dragon fruit. Kita okey. Buah dia memang sangat fresh dan dia ada juga letak daun pudina sini untuk bagi rasa segar sikit pada air ni lah. Jadi siapa-siapa peminat buah wajib tegar air buah dragon fruit. Memang segar. Okay, menu pilihan seterusnya
Yang saya pilih pada hari ini adalah mi goreng berapi ni. Dalam ni dia buat dengan air goreng. Lepas tu yang dia masak tadi tu, memang jual-jual api sampai ke atas kepala tu. Buat benda ni lah. Lepas tu ada juga telur gedik. Telur gedik atas ni, tapi acur dah. Kita behel. Dan kita nak try rasa lah pedas setara mana, tapi tengok pada gaya tu memang sangat pedas. Tak ada penuh atas ni. Ni memang pedas berapi. Pedas tu kan. Okey, air dia, tulen dia ni. Tulen dia rebus dah. Dia rebus dulu tulen ni, baru dia masuk mi ni lah. Ini mahal tu. Boleh ramai orang kedai ni. Jadi makan pun sila-sila. Cek-cek pun sila-sila. Mana orang. Hai, Assalamualaikum. Saya Nurul Amimi. Saya supervisor Warung Badik-Badik. Apa special kat Warung Badik-Badik ni? Kita ada bihun, sup ataupun kuih tiaw. Dan sup kita tu tak guna Ajinomoto langsung. Kita letak, kita guna sup tu based on ayam je. Lepas tu kita ada mi goreng. Lepas tu kita ada air. And semua air ataupun ABK kita hot sini. Semua tu berdasarkan buah dan tak ada pewarna. Kita tak guna pewarna langsung. Kalau ABK kita guna 3 buah. Kita ada apple, tembika, kita ada mango. Lepas tu kita ada special lah semua. Lepas tu bihun kita pun kita ada special, kita ada biasa. Cuma mi goreng je, kita kena pilih 3. Mi goreng biasa, mi goreng pedas dan mi goreng berapi. Selalunya customer akan ada based on kapok dia nak lah, biasa ataupun pedas ataupun berapi. And semua tu letak telur. Telur sini kita panggil TMJ. TMJ tu bukan tengku makan tu Johor deh. TMJ tu telur masak joget. So semua pakat marilah Warung Badik-Badik ni. Location kalau tak tahu boleh WhatsApp ke nombor 011132324415 ataupun boleh DM dan Messenger Warung Badik-Badik. Untuk tutup buka apa, kita memang akan post kat social media lah. Okay, Warung Badik-Badik ni first time saya mari. Lepas tu dia, pada saya Warung Badik-Badik ni agak special sikit sebab dia ada menu dia tersendiri. Dia ada rahsia resepi dia tersendiri. Contohnya air yang saya minum tadi, mango and then naga. Dia agak menarik lah, dia unik. Dia tak sama seperti sesetengah kedai yang rasa dia tak berkualiti, tapi rasa kat sini berkualiti. Dan makanan dia bihun sup soso pun dengan mi goreng berkafi pun sangat menarik. So saya suggest sangat-sangat untuk try. Dan jangan lupa follow lain-lain video dekat Bestman.